orang Melayu dan orang Islam telah tolak DAP dalam PRU15. UMNO nak tolong menobatkan dia jadi kerajaan, saya reda melawan. Saya reda melawan. Sebab apa? Orang Melayu dah tolong kita. Kita tak ada kekuatan nak mengalahkan DAP. Pengundi-pengundi Melayu telah menolong kita, tak beri, tak campakkan undi kepada PH. Dia campakkan undi kepada PN. Kalau orang Melayu di luar sana dah menolong UMNO, tapi UMNO nak betray orang Melayu dengan mengangkat DAP daripada tak boleh jadi kerajaan sekarang, kita angkat dia jadi kerajaan. Jawabnya, UMNO akan dilupakan oleh orang Melayu dan Islam buat selama-lamanya. Sebab keberadaan kita tidak lagi relevan. Kita pertimbangan kita hanya nak jadi menteri besar, nak jadi esko, nak masuk dalam kerajaan. Pada saya itu perkara nombor dua. Kalau kita dapat kuasa, dapat kuasa. Tapi mestilah dapat kuasa berdasarkan kepada perjuangan kita.